Okey, ni part 2 pula Yang ni, okey ni saya dah kasih dengan air tadi. Dah jadi. Kita boleh main dia. Tapi kalau tambah air banyak sangat dia mesti melekat lah. Macam guna bordex. Dia lembut. Kalau guna clear glue dia macam crush. Ini saya ada banyak lagi sekejap. Kalau ni kita boleh bersih